Okay, Assalamualaikum. So, hari ini kita nak teruskan lagi dengan um, masih lagi di bawah topik bagaimanakah dasar ekonomi ini mempengaruhi objektif makroekonomi dan hari ini kita nak teruskan dengan dasar keuangan. Okay, so bagaimana apakah alat di bawah dasar keuangan? Okay, alat di bawah dasar keuangan ialah seperti nisbah rizab berkanun, nisbah rizab tunai, syarat sewa beli, kadar faedah, surat jaminan kerajaan. Okey. So, cikgu akan huraikan satu persatu alat ini dan bagaimanakah alat ini akan mempengaruhi objektif makroekonomi. Okey, so hari ini kita nak belajar mengenai nisbah rizab kanun dan nisbah rizab tunai. Okey, nisbah rizab berkanun dengan nisbah rizab tunai ni dibawa letakkan di bawah satu um, benda yang sama sebab Kenapa saya kata dia sama? Kerana dia merupakan, um, dia mempengaruhi uh, bagaimana bank ini memberi pinjaman kepada orang ramai dan juga firma. Jadi, contohnya macam Nisbah Rizab Kanu ni, dia simpanan wajib bank perdagangan di bank pusat. Manakala Nisbah Rizab Punai pula adalah simpanan bank perdagangan di banknya sendiri. Okey, jadi apabila nisbah itu dinaikkan ataupun diturunkan, dia akan mempengaruhi jumlah pinjaman yang diberikan kepada firma dan orang ramai. Okey, so kita tengok. Yang pertama, nisbah rizab berkanun dan nisbah rizab tunai ini dinaikkan. So, ini bermakna simpanan di bank perdagangan itu semakin berkurang. Maknanya, duit yang boleh diberi pinjam kepada orang ramai itu semakin menurun kerana simpanan yang perlu disimpan tu dah semakin meningkat. Jadi duit yang boleh diberi pinjaman itu semakin menurun. Okey, so apa kesannya nisbah ini dinaikkan kepada guna tenaga? Okey, firma akan kurang membuat pinjaman kerana bank dah kurang memberi pinjam mak. Jadi firma pun akan kurang membuat pinjaman. Jadi firma akan mengurangkan jumlah pelaburan. Bila firma kurang pelaburan, firma akan kurangkan keluarkan barang. Bila firma kurang keluarkan barang, firma akan kurang mengambil pekerja. Okey. Alright, seterusnya kita tengok kepada harga barang. Okey, apabila kurang guna tenaga, permintaan pun akan berkurang. Kuasa beli pun turut ber kurang dan ini mempengaruhi harga barang. Harga akan menurun. Okey, apa jadi pada pertumbuhan ekonomi? Okey, apabila firma kurang menghasilkan barang, okey, keluaran dalam negara kita akan semakin menurun. So, ini menyebabkan pertumbuhan ekonomi perlahan. Okey, seterusnya imbangan pembayaran. Okey, apabila firma kurang keluarkan barang kurang keluaran di dalam negara, firma tidak boleh kurang mengeksport barang keluar negara. So kita banyak akan bergantung kepada barang import. Jadi aliran wang masuk kurang daripada aliran wang keluar ataupun aliran wang keluar lebih besar daripada aliran wang masuk. So ini menyebabkan imbangan pembayaran deficit. Okey, seterusnya apa yang jadi sekiranya nisbah rizab ini diturunkan, okey, nisbah rizab diturunkan, maknanya simpanan uh, wajib tu semakin meningkat. Dia perlu menyimpan lebih banyak di bank pusat dan perlu menyimpan lebih banyak, susul so, so, maaf, apabila nisbah ini diturunkan, uh, jumlah simpanan dia di bank pusat dan jumlah simpanan dia di banknya sendiri akan semakin berkurang. Dan dia boleh meningkatkan jumlah pinjaman. Bank perdagangan akan meningkatkan jumlah pinjaman kepada orang ramai dan firma. Jadi so, ini menyebabkan bekalan wang dalam pasaran meningkat. Okey. Apabila bank memberi lebih banyak pinjaman, okey, firma boleh meningkatkan Minjaman. Firma akan meminjam lebih banyak. Firma akan membuat lebih banyak pelaburan. Firma akan mengeluarkan lebih banyak barang. Firma akan mengambil lebih banyak pekerja. Ini meningkatkan guna tenaga. Okay, apa jadi pada harga barang? Apabila guna tenaga meningkat, permintaan barang pun akan meningkat kerana apabila orang bekerja dia mempunyai duit. So dia boleh membeli barang. So dia meningkatkan permintaan. Bila permintaan meningkat, harga barang pun akan meningkat. Okey, apa jadi pada pertumbuhan ekonomi? Apabila firma keluarkan lebih banyak barang, keluaran dalam negara kita secara keseluruhannya meningkat. So ini menyebab ini mengakibatkan berlaku pertumbuhan ekonomi. Okey, seterusnya apa jadi pada imbangan pembayaran? Apabila lebih banyak pengeluaran yang dilakukan, firma akan mengeksport lebih banyak. Lebihan-lebihan tu firma akan eksport. So, bila firma eksport, aliran wang masuk lebih banyak daripada aliran wang keluar. Okay, aliran wang masuk lebih banyak daripada aliran wang keluar. Kenapa aliran wang masuk lebih banyak daripada aliran wang keluar? Sebab kita main export, kita jual barang, kita dapat pendapatan duit kita masuk lebih banyak daripada duit kita keluar. So, ini menyebabkan imbangan pembayaran lebihan. Okay.